Hi guys, assalamualaikum and welcome back to Mila Shari channel. Okay guys, untuk episod kali ni aku akan berjumpa salah satu Japanese guest yang baru. Of course, dia tak pernah muncul dalam video aku before this. So, Japanese guest kali ni adalah Japanese guest Muslimah dan dia pun kini sekarang menetap dekat Malaysia. So, kali ni aku akan buat sesi interview lah bersama dengan dia. Mungkin ada di antara viewer dekat sini mungkin dah mengenali dia sebab dia pun ada muncul dalam beberapa video before this. So, okay guys, aku malah nak melengah masa. So, kita orang nak kena berjumpa dekat Lalapot. Dan siapakah tetamu hari ni? Korang kena tunggulah kejap lagi. Okay guys, nantikannya. Okay guys, sekarang ni kita dah bersama dengan guest Japanese untuk hari ni. Yay! Konnichiwa! Nama saya Ana. Ana Tanaka. Saya orang Jepun. Saya asal daripada Nara. Sebelah Osaka, Nara, Jepun. Dan sekarang saya tinggal di Malaysia sebab kahwin dengan orang sini. Dan dia seorang anak lelaki. Dah berapa tahun lah kat duduk dekat Malaysia sekarang? 4 tahun. Lebih kata. Kalau 4 tahun ni dah kira orang kata pera-pera lah kan masa Melayu. Sebab dengar pun tadi, wah asik. Yeah, mom. So untuk hari ni, apa dia yang masih tak tahu, tujuan saya invite Ana San sendiri hari ni sebab kita nak buat sesi interview lah. Kak Ana first time join dalam channel saya. Untuk interview hari ni, kita banyak nak bertanyakan bagaimana kehidupan akak bila dah masuk Islam lah. Kehidupan apa, perubahan, apa challenges akak pernah capai untuk tahap hari ni lah. Sebelum kahwin lagi. Pasal saya, akak convert Islam before kahwin. Ya. So kita nak tahulah before that bagaimana proses akak, journey akak untuk sampai ke hari ni lah. Bilakah dan sejak bila bermula akak mengenali tentang Islam? Dari kecil ke akak start kenal Islam mungkin daripada zaman sekolah? Kenal agama Islam tu memang sekolah lenda. Sebab kita belajar sejarah. Sejarah Jepun, sejarah dunia. Secara dunia juga. Dunia juga. Memang kenal Islam. Tapi tak tahu Islam itu apa. Orang Jepun selalunya macam Buddhis, Shinto. Tapi tak puja Tuhan kan? Cuma ada agama tapi tak puja Tuhan. Islam tu macam mana? Tapi tak minat sangat. Tapi pada masa tu akak ada tak terfikir macam Islam ni adalah negatif? Ya. Ada memang. Daripada sekolah rendah, memang dah ada belajar tentang Islam juga dalam pendidikan. Macam orang Islam pergi kah? Oh, itu daripada syurahku lagi ya? Oh, saya ingat daripada koko atau cikaku macam tu lah. Ada sekolah rendah. Masa ke solat, the basic. Soalan kedua, bagaimana bermulanya akak berminat terhadap agama Islam? Masa saya pernah meninggal 2011 macam tu. Masa itu saya join program macam Japan dengan Malaysia exchange program. Betul, saya ada perasan tu. Pada masa 2011, student tu daripada Perlis macam 20 orang ke datang. Kita macam kumpul satu tempat tu, makan ke aktiviti buat-buat, lepas tu tidur sana dah 2-3 hari. Dekat Jepun? Dekat Jepun. Melancong dia nara ke Kansai. Tapi stay sana. Satu tempat. Di satu tempat je lah. So akak salah satu yang involved dalam program tersebut lah. So start daripada situ macam mana? Masa itu saya baru tahu Malaysia tu negara yang dekat Asia Tenggara. Asia Tenggara. Asia. Macam dekat dengan Jepun. Mereka Muslim. Beragama Islam. Orang Cina juga ada. India ada. Dan saya baru tahu Islam itu macam mana. Masa itu saya memang salah faham. Islam itu macam agama tak elok. Macam terorisme ke. Rasa takut walaupun tak ada kawan. Kawan agama Islam. Tapi masa itu jadi kawan dengan mereka, rasa macam relax. Macam relax. Rasa macam takut-takut tu tak ada. Takut-takut. Orang best. Kawan baik. Friendly dan baik hati. Macam mana akak berkomunikasi? Akak masa tu dah boleh bercakap bahasa English ke? Sebab saya faham orang Jepun majoriti bahasa English tak berapa bagus. Jadi saya pun tertanya-tanya bagaimana akak berkomunikasi dengan orang Malaysia sendiri? Masa itu termasuk saya, semua tak boleh cakap English. Cuma sikit-sikit. Sebab saya major kelas English. Bolehlah sikit-sikit tapi boleh. Memang pronunciation tu macam orang Jepun. So yang daripada Malaysia pun boleh cakap bahasa English juga? English juga. Boleh cakap English. Sebab asyik sangat. Terpaksa.
sama age tapi fasi. Sebab memang pendidikan Kyoiko kat sini memang macam tu. Daripada kecil lagi dah memang belajar bahasa Inggeris. Kita pergi soalan ketiga. So bagaimana dan kenapa Kak Ana sendirilah convert ke agama Islam? Dan apa reason ni lah? Adakah disebabkan memang datang daripada diri sendiri nak convert ke? Bagaimana tu Kak? Boleh tak Kak terangkan dan ceritakan sedikit? Belum kahwin saya belum dah masuk Islam 2016. Oh, saya ingat Akak masuk Islam sebab nak kahwin. Bukan. Mana sebelum tu Akak dah masuk dah? Dah masuk dah. Kahwin 2019. Masuk Islam 2016. So 3 tahun. Lamanya. Akak dah tahu Akak dah masuk Islam tahun 2016. Saya ingat Akak macam masuk dalam 2020 macam tu. Lama dah. Akak pun dah kahwin lama jugalah. Sebelum masuk Islam juga saya belajar start pakai tudung ke, belajar agama Islam dekat masjid. Tapi memang makan masa masuk Islam sebab risau sangat pasal kawan ke, keluarga, tempat kerja. Tapi hari itu saya dapat kerja hidayah. Jadi setiap orang tak tahulah sebab ni depends pada setiap orang lah. So dia dapat hidayah melalui dalam mimpi. Sama. Oh, Akak pun dapat daripada mimpi. Macam mana dalam mimpi Akak tu macam mana? Masa itu saya belajar you. Saya masa itu tertidur dalam train. Sampai balik ke rumah. Lepas tu orang tanya, kamu percaya Tuhan tak? Macam tu. Soalan tu, lelaki tu perempuan saya tak pasti. Cuma dengar suara. Tu bangun terkejut. Soalan apa ni? Tak ada orang sebelah-sebelah. Kenapa ni? Lepas tu saya tanya orang yang macam banyak knowledge. Ustaz tapi lajim dakwah. Dia kata kin suara itu daripada angel. Malaikat. Kenshin itu. So. Dia kata mungkin malaikat nak ajak masuk Islam. So saya decide. Benda tu masa Akak dapat hidayah tu pada tahun 2016 lah. Ya. Lepas tu berapa bulan, berapa lama untuk Akak convert tu? Sejak macam daripada Akak dapat hidayah. Seminggu dan minggu. Payah. At that time parents tahu tak? Tak tahu. Tanya juga pada mak ayah saya. Kalau saya masuk Islam, mak rasa macam mana? Ayah rasa macam mana? Diorang kata, kenapa Islam? Anak nak buat apa? Anak nak jadi apa? Macam tu. Tapi tak marah. Tapi diorang memang tahu saya pakai tudung setiap 7 minggu. Saya pergi solat. Akak sebenarnya dah pakai tudung before masuk Islam. Ya. Macam 2 tahun praktis. 2 tahun lama. Kalau Akak sini dah pakai tudung, mesti parents dah tahu, betul tak? Walaupun Akak sini tak convert into Islam. So saya rasa benda tu mungkin macam lahan-lahan parents akan try to accept lah. Yes. Terima kasih Kak, explain yang sama-sama. Itu. Bila Akak dah convert kepada Islam, apakah reaksi orang sekeliling Akak? Orang yang paling Akak dapat, of course, parents kan? Mak ayah macam mana? Tomodachi macam mana? Kawan-kawan Jepun Akak? Pertama, lepas masuk Islam, saya pertama beritahu dekat adik. Adik juga pernah join program tu. Oh, program tu pun? Tak tahu ada. Dia pun dah sampai. Dia juga punya kawan Malaysia. Dia macam faham, lebih faham. Macam okey. Dan saya beritahu mak ayah juga. Tak beritahu ke? Mak ayah tak pasti. Tapi dia orang macam okey juga. Cuba masak macam tambah daging pork ke. Try halal kan. Okey, faham. Tu kawan tu memang susah. Saya punya seorang yang macam best friend. Kenal daripada 3 tahun. Tapi dia lepas saya beritahu saya masuk Islam, dia kata kenapa masuk Islam? Kenapa tak pilih Kristian? Sama Kristian. Sebab dia Kristian ke? Bukan. Dia kat Jepun macam Kristian tu familiar sikit. Kalau saya pakai tudung nak masa keluar dengan dia, dia tak nak sebab malu. Saya bolehlah tak pakai tudung tapi pakai hoodie. Pakai hoodie lah kat sini. Kat topi ke? Bolehlah. Esok tutup lah bagian tu kan. Tapi itu tak boleh juga. Tak sana juga. Dia kata, so tak bolehlah pergi makan sama-sama juga. Tapi bolehlah saya makan seafood ataupun salad ke, kecuali daging. Itu pun tak nak. Lepas tu tak boleh komunikasi. Terus dia blok saya. Facebook, IG, Twitter semua tak boleh. Satu mata. Imam ada awak? Naik. Zenzen ialah Christian naik. Ikan lagi. Lepas kahwin kan lah. Macam shock ke ni? Paling shiyu gila lah kan? Ya. Paling tomodachi. Setiap minggu. Kedua sekali. Faham. Kawan biasa saya faham lagi lah. Kawan yang betul-betul kita rapat. Belok sampai tahun tu saya kerja. Walaupun rumah kita depan. Macam 3 saat saja. Kalau terjumpa depan rumah pun dia macam ni. Kerana saya satu sakit hati kan.
adakah perkara yang Kak Ana sendiri rasa macam kadang-kadang mencabar jugalah selepas memasuki Islam? Biasanya kalau orang memasuki Islam ni, perkara yang paling mencabar lah mungkin sukar nak meninggalkan pemakanannya. Itu memang normal culture Japanese lah, makan hutan iku kan. So benda tu ada tak rasa susah buat Kak mungkin minum osake juga ke? Ada perkara-perkara yang Japanese selalu buat tapi Akak dah tak boleh buat dah afterwards sebab masuk Islam? Banyak lah. Oh, kena explain tu Kak. Alkohol tu saya memang tak suka. Sebab kalau minum saya macam mungkin alergi, ada alergi macam sesama, kepala sakit, badan merah-merah, gantung. So, tak suka minum alkohol. Senang saja. Botaniku, saya tak sangat suka makan botaniku, cuma suka makan ramen. Makan ramen, tapi dalam ramen tu of course ada chashu. So mungkin nak makan juga kan. Secara generally botaniku tu macam tonkatsu ke apa benda tu aku tak minat lah. Tapi sangat sebab banyak lemak. Pork ni banyak lemak. Lemak. Tapi compare dengan Torinika. Ya. So itu aku tak rasa mencabar ke? Tapi lama ni aku dah tak makan pork kan. Ada tak akak pernah terfikir? Sebenarnya ada juga. Rindu makanan kantong pun tu lah. Tapi tak dalam hati saja. Tak. Kalau tak, cakap tak, kan, orang memang marah kan. Macam mana ni? Takut. Gamine. Gamine memang famous kat Jepun. Betul. Di kombi ni ke, supermarket banyak kan Japanese Gumi. Semua tak boleh makan. Betul. Tapi memang dulu kan, sebelum masuk Islam memang banyak setiap hari makan Gamine. Contohnya macam ni Honda Gumi wa. Tapi sedih juga tak boleh makan. Saya selalu dengar orang Jepun cakap Gumi Japanese sedap. Susah nak cari yang halal lah sebab biasa ada banyak gelati. Yes. Selepas akak berkahwin lah dengan orang Muslim, lagi-lagi Kak Anas ni pun berkahwin dengan orang Malaysia, betul kan? Apakah perkahwinan international ni memberikan satu perubahan besar dalam kehidupan akak? Kenapa akak memilih untuk berkahwin dengan orang Malaysia sendiri? Ke memang minat sendiri dengan lelaki Malaysia? Itu juga ada. Itu juga ada lah. Itu dalam list eh. So lelaki Jepun tu tak adalah dalam list akak? Tak. Memang tak ada. Tak ada. Kenapa akak tak memilih lelaki Jepun? Saya sebenarnya memang dengai daripada kecil. Sekolah rendah ke. Orang Jepun memang Mote. Banyak boyfriend masa tu. Boyfriend yang selalu cakap baka ke shine pada saya. Memang lelaki Jepun macam tu ya biasanya? Ada juga. Mungkin dia tak pandai jadi boyfriend yang baik ke, layang girlfriend baik. Dan jalan-jalan pun ada jalan. Tapi orang Malaysia better. Orang Malaysia lebih better, yes. Penggaraman saya, dalam penggaraman saya. So that's why lah akak memilih lelaki Malaysia berkahwin dengan suami yang sekarang ni. Memang dia, kalau bahasa Jepun kata jikokotekan. Dia tak keluar yang jikokotekan tu sangat. Tapi saya rasa dia kuat. Dia tak pernah kata macam saya kodoh ke busu tu ke pasal macam appealing. So dia juga naik kerana sugoi, selesa. Anshin shimasu. Jepun memang suka. Macam abang dan tu macam-macam. Isai. Untuk ni, cakap macam tu. Ke mata ke. Tapi saya kerja juga. Saya ingat orang Jepun tak cakap macam tu sangat, especially lelaki Jepun. Sebab biasa saya tengok lelaki Jepun banyak shy. Shy mai masu ne. Dan saya memang suka muka orang Melayu. Mata macam cantik, kulit yang warna kukuh. Warna kukuh yang gelap-gelap. Aku tak suka yang terlalu putih-putih sangat. Sana shiro. Saya rasa kalau putih-putih macam nampak lemak. Imagine. Kalau kuku, kakui. Kalau macam pelakon Malaysia kan, nangka Malaysia no hayu san, nangka ski no hito ga imasu. Namae chotto wasurete kedo. De wa no chotto shiroi kana. Grandma wa kampon people. Moshikashite Han Hakim san kana. Kakui hito. Kono hito janai? So. Atashi mo suki. Onaji da. めっちゃ私のタイプ。かわいい。ね、かっこいいね。なんかエクボ感あるから。エクボの人好き。目もかわいい、こう、垂れ目。垂れ目ね。垂れ目。かわいい。なんで日本人垂れ目ないの？あるけど、もっとかっこいい。こっちの方がもっとかっこいい。Sepanjang akak menjadi seorang muslimah lah kawan kata, ada tak akak rasa macam pernah menghadapi diskriminasi di kalangan masyarakat orang Jepun sendiri? Mungkin dekat Malaysia akak tak rasa diskriminasi sebab majoriti sini Islam kan? Kalau macam di Jepun macam mana? Saya tak pernah rasa sabetu dekat Jepun walaupun pakai tudung. Mungkin diorang ingat saya orang asing. Okay,
betul-betul. Ha, so diorang memang excuse me macam tu. So diorang tak dekat cakap sumimasen lah kan. So walaupun saya, kau pun macam Nihonjin tapi still treat as a foreigner lah kan. Ya. Kadang-kadang orang kata senama panggil. Lepas tu saya, saya orang Jepun macam Nihonjin desu. Sumimasen macam tu. Nihonjin desu. Dan saya cakap rohat Kansai kan. Kansai ben. So diorang macam Demo Nihongo jodoh desu ne, macam confused. Orang Islam tapi dia pandai cakap Kansai ben. Pening kepala. Nara sushi nak. Nihonjin desu. Kansai ben shaberimasu. Explain sikit. Ada pendapat akak lah. Di masa akan datang kan, agama Islam ni akan ada perkembangan lagi di negara Jepun. Improve. Improve. Tempat solat ke, makanan halal, macam supermarket ada beberapa ayam frozen halal daripada Brazil ke. Brazil? Brazil. Nanti Brazil? Bukanlah. Brazil banyak ada. Brazil na halal no niku ga ippai aru. Dekat Jepun juga ada population. Population orang Islam juga. Juden ke kawin dengan Muslim. Ramai. Makin-makin ramai. Orang kata sehari solat masuk Islam dekat Jepun. Pernah dengar. Mungkin betul. Sebab mungkin sehari seorang masuk Islam tu, kalau akak kira sehari-sehari dia berapa ramai. Apakah perkara yang ingin akak improve untuk menjadi seorang Muslim yang lebih baik di masa akan datang? Sebenarnya saya masih rasa kadang-kadang malas solat. Adalah benda tu. Faham. Sometimes as a Muslim pun kita pun ada sifat malas. Dalam itu ada. Betul. Kita manusia. Ya, kita itu manusia. Biasa. Betul. Kena berusaha ke? Kena berusaha lebih. Berusaha lebih. Tapi kalau tengok masa, hampir masa waktu asal dah cepat-cepat tohok macam tu. Antara banyak-banyak waktu solat, waktu solat yang mana akan rasa paling sukar? Asal tohok asal. Subuh asal lah banyak susah. Dan isyak. Subuh dengan maghrib memang kadang-kadang saya bangun lambat sikit. Tapi bagi saya subuh okey. Kadang-kadang lupa. Ya, aku dah salah isyak tu. Macam tu yang fikir. Abang gaji ke? Arab ya go, ya beza? No, menai. Macam Japanese dekat Japanese saya minta jalan. Tapi yang saya perasan lah, Japanese cepat malu kalau dia tak boleh buat benda tu. Macam contoh kalau dia takut grammar English salah kan. Tengah tak nak cakap. Kalau orang ke macam orang Malaysia ataupun orang lain. Ini tak elok nak kata bahasa ke cakap. Kalau Jepun ada. Contoh saya cakap English, orang Jepun kata Anna san no ego kire janai ne. Aduh. Orang Jepun macam tu. That's why orang Jepun tak cakap English. Kalau orang tu tak pandai cakap in that certain language, kita akan lagi suruh dia untuk belajar lebih. Bukan macam, ya awak tak pandai cakap bahasa English, tak payah cakap. Sebab kita tahu benda tu akan buatkan dia lagi tak nak belajar. So jadi kita nak beri semangat kat dia. Soalan yang terakhir lah untuk kita punya interview ni kan. Antara Jepun dan Malaysia, yang mana Kak Anasan lebih suka tinggal? Malaysia. Detai Malaysia. Sebab orang Malaysia friendly, makanan sedap, orang baik. Dan orang Malaysia selalunya suka budak-budak kecil. Baik dengan orang tua ke, orang wanita. Kalau night train ke, bagi kain. Dia pun jarang jumpa orang yang macam tu. Dia pun tak bagi saya. Tak bagi saya. Tapi ini pengalaman saya lah. Tapi bukan orang mengandung. Saya bagi kerusi kepada orang tua Jepun. Tapi saya perasan orang tua Jepun, dia orang tak nak duduk. Dia macam, tak nak rasa tua. Satu, dua, tengok stage macam naik train. Sekejap macam, tak nak duduk. Macam tu pun ada. Sebab kalau kita kat Malaysia macam bagi tempat duduk, terus duduk. Nihonjin ni kita kena sedih. Pelik, sampai pelik. So macam akak suka duduk kat Malaysia sebab especially suasana kat sini lah. Orangnya, makanan. Dan kids friendly. Kalau naik train juga, dia orang memang baik. Bawa stroller kan? Dia pun memang orang lain macam kacau lah ni macam. Bawa stroller dalam train pun benda tu kacau pada orang Japanese. Kadang-kadang orang juga seluruh ibu-ibu, orang pun ada baby. Macam mana ni? Banyak barang, baby. Macam mana ni? Kan? Saya tak pernah experience dekat Malaysia. Sakit hati. Naik lift juga,
sampai. Eh, takkan nak cakap naik lift pun kena tutup stroller pun. Kalau Malaysia kan, kalau ada stroller, dia orang suluh yang stroller masuk dulu kan. Dia pun naik. Dia orang masuk dulu. Kita tunggu. Macam tu pula. Ha. Stroller ataupun wheelchair. Eskalator. Arukalah. Dia kira show. Jalan kaki. Sorry. Tak tahu. いいところもあるけど悪いところもあります。もちろんです。それはもうね、どこでもあります。 Okay guys, itu saja untuk interview hari ini. Terima kasih banyak-banyak Kak Ana, especially jadi guest to Japanese guest dalam episode kali ini lah. Bagaimana korang? Adakah korang rasakan video kali ini memberikan satu perubahan untuk korang? Seperti macam Kak Ana juga. Betul tak? 10 tahun lah. 8 tahun lah. Lama tau. Macam kita daripada kecil pun nak belajar Islam pun dah rasa susah. Apatah lagi orang yang baru masuk ni macam baby juga lah. Ya. So-so. Banyak-banyak. Baby ni semua dah. Akacang. Terima kasih banyak-banyak guys sudah menonton seperti biasa untuk video kali ini. Terima kasih kepada guest Japanese kita Ana-san. So kalau korang menyukai dengan video hari ini, jangan lupa untuk subscribe channel dekat bawah. Terima kasih kepada Ana-san. Hai. Kalau korang suka juga, jangan lupa untuk berikan like dekat sini dan jangan lupa untuk sharekan video dekat sini. Nanti kita akan bersama untuk part 2, tapi kita akan buat a different topic bersama dengan Ana-san. So nantikanlah untuk episod seterusnya. Okay, bye bye Ana-san. Jumpa lagi. Jumpa lagi guys. Matane. Matane.